Oke, kita nak pergi mana ni? Kita nak pergi main di kolam. Hah? Main di kolam. Tapi sekarang malam. Tapi sekarang malam macam mana? Tapi kita kan dah. Papa dah bayar tiket. Hah? Tiket. Okey. Jom. Okey. Bi tak sejuk ke? Bi? Bi tak sejuk ke? Ni mana petang tadi hujan kan? Oh nampak dah gerimis lah. Dah gerimis sikit. Ayah nak masuk, papa nak masuk pun macam tak tahan sejuk. Jadi ayah tengok, papa tengok je lah. Ha, okay, Bi. Ha, nampak, Bi? Oh, mantap, Bi. Mantap. Mandi kolam malam-malam sejuk. Hei. Papa nak tukar baju pun tak jadi lah. Dah gerimis. Papa tengok je. Bi, papa tak masuk lah. Papa tak masuk lah, sejuk lah. Laju. Oh, dia kawan je lah. Ha, berenang kawan. Lumba, lumba. Ma, hujan lah, Ma. Nampak? Hujan. Hei. Kam. Kam, kam, kam. Ui, hujan lah. Ui, hujan. One, two, go. Oh. Mantap, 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 mantap. Mantap, air masuk hidung. Air masuk hidung. Oi, bawa betul dua. Oi. Hujan, hujan. Hujan. Oi. Ini hujan. Hei, sini. Ha? Sini kena ibi. Oi, sini dua. Masuk sini. Ada orang. Nampak senyai-senyai. Bi, come here, Bi. Bi. Itu dia. Melayankan budak curang ni. Terpaksalah bersejuk. Bi, mari ni. Ha. Kawan tanya tak sejuk ke? Tak. Sejuk lah. Hujan. Papa sejuk. Bi tak sejuk. Hujan lah. Tak hujan ni lah. Nampak hujan. Ha nampak. Hujan kan? Ha nampak hujan. Ha. Oh tu nampak. Ha. Oh hujan nampak tau. Ni. Ha hujan. Siapa tu papa beli tiket dia kata. Oi. Dia lompat ni. Hei. Buat apa tu? Ha. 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 Ha.
Magic. Dah, jom balik. Jom lah balik, jom. Jom. Okey. Nak gena? Nak gena ni? Balik. Ha? Hei, nanti dulu. Nak balik, nak balik lepas buat apa? Nak balik kalau abang datang. Okay, apa tu? Kita. Kakak tak ambil training lagi dengan padam. Tunggu. Kita dulu. Okay, jom. Peace. Jom.